Selain daripada warga emas, kanak-kanak dan bayi merupakan kumpulan berisiko tinggi untuk dijangkiti COVID-19. Sehingga 16 Mei, terdapat 317 kes positif COVID-19 dalam kalangan kanak-kanak 12 tahun ke bawah. Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, daripada jumlah 317 kes positif COVID-19 yang melibatkan kanak-kanak ini, 112 kes iaitu 35% adalah kanak-kanak berumur 4 tahun dan ke bawah dan 22 kes iaitu 7% merupakan bayi kurang dari 1 tahun. Bilangan kes positif COVID-19 yang tertinggi di kalangan kanak-kanak bawah 12 tahun iaitu 77 kes. Diikuti oleh Negeri Sembilan 48 kes, Johor 46 kes, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya 28 kes dan Sabah 26 kes. Walau bagaimanapun, setakat ini tiada kes kematian positif COVID-19 telah dicatatkan di kalangan kanak-kanak bawah 12 tahun. Dalam perkembangan berkaitan, Datuk Seri Dr. Nur Hisham memaklumkan kanak-kanak dan bayi yang dijangkiti COVID-19 berpunca daripada ahli keluarga yang positif virus itu. Jadi kalau kita pulang ke rumah, pastikan yang pertama, jangan kita sentuh kanak-kanak dulu. Kita mandi ataupun kita menggunakan hand sanitizer, mencuci tangan sebelum kita merapat dengan kanak-kanak tersebut. Sebab kita terdedah kepada virus dalam masyarakat. Setiap kali kita balik ke rumah, kita membawa virus tersebut dan kita boleh menjangkiti warga emas ataupun kanak-kanak. Itu sebab dalam musim perayaan, Kementerian Kesihatan bimbang iaitu kita mungkin membawa virus tersebut pulang ke kampung dan pulang dan menjangkiti warga emas dan juga kanak-kanak.